Buena. Sini. Siapa aja? Kita live balik. Buat macam ni. Oppa. Buat macam ni. Anjong. Sama lah. Sama je. Cuba boy. Satu tu. Jangan banyak-banyak gila. Okey. Sikit je. Tu calik dekat. Yes, kami yes, sikit. Boy, muka hand. Siapa aja? Kita sebelum letak beg kuning, siapa aja? Kita tunjuk dulu. Sabulah, muka hand. Dia lah betul-betul gila. Okey. Ani, kau geli dengan boy? Nampak tak? Ini boy pakai. Kelabu tak guys? Tidak. Tak kelabu. Jangan risau. Okay, Lami pula. Lami, cepatlah. Tak. Rangitlah mana dia main. Pakai sarung tangan. Sebelum kita letak beg kuning balik. Sabar je. Lami pula guys. Tangan aku dah putih daripada boy dia. Okey dah. Nampak? You see the magic? Belah tu. Nampak tak? Ini tangan Lami pakai, ini tidak. So nampak different dia macam mana? Lami pakai pretty so, lah. Nampak tak different dia macam mana? Lami okay. Pakai pretty. Nampak different dia macam mana? Tengok ni. Okey, nampak? Nampak ke? Cepatlah. Dia cakap pakai kat pipi tu. Taklah nampak tak different dia macam mana? Memanglah dengan kau gila. Lagi tadi ni. Kita live 10 minit sahaja. Sabar kejap. Memandangkan boy dah jadi testimoni, so boy akan bawa pulang ni. Terima kasih long. Okey. Meh. Nak letak ni. Lagi. Kat mana lagi? SPF berapa? SPF 50. Macam saya main drift panas-panas. Tak. Mungkin Najib pada. Kejap. Kita nak letak stop. Kita live 10 minit sahaja. Boleh tekan beg kuning sekarang. Sayang. Nak COD kali ni tak boleh lah. Sebab kita lah berapa minit, Tira? 10 minit sahaja. Ya, kita lah 10 minit sahaja. Tak boleh lah COD. COD kita dah buka tadi. Dekat live tadi kita dah buka. Dekat live ni tak sebab 10 minit je. Kalau kita buka COD jadi 1 minit je. Kalau kita orang buka COD, kita jadi 1 minit je kita ni. Okay. Tekan beg kuning. Tekan beg kuningnya. Tekan beg kuning sekarang juga. Sunscreen ni boleh tahan berapa lama Kak Bella? Hai. Datuk. Itu dah habis lah. Mula. Saya pakai sampai pukul 8 malam bertahan lagi. Akak. Panggil Datuk. Dia bagi Datuk tadi. Oh ya ke? Malaysia hamba. Malaysia layan. Wih, main tak payah layan. Main kalau macam tu. Oh ya ke? Okey, boleh tekan beg kuning sekarang. Tadi kita dah live. Lepas kita live balik ni sebab kita nak buka beberapa slot saja untuk korang beli. Umur berapa boleh pakai? Berapa tahun? Sebulan berapa botol? Makan ke? Tadi kita live
mana? Tadi kita senyap tak? Tadi kita live dah pukul 8:30 sampai pukul 9. Ni kita live sekejap. Pukul 9:50 kita orang end. Betul. Lepas tu kita orang dah. Kita orang nak main game. Lepas tu kalau orang nak beli lagi macam mana kak? Boleh dapatkan dekat anak-anak team kita. Bella open anak team tak ramai pun. Bella hanya yang trusted sahaja. Kau boleh kata akak. Hidup boy cerah sebelah. Hidup lah. Rasa belak. Nabi dah buat testimoni dekat boy. Hidup dia cerah sebelah. Tak nampak. Nampak weh. Nampak. You the boy. Gila lah boy. Ish. Harga ni fix ke RM35? Harga RM35 hanya dalam live sahaja. Kalau di luar live harga RM59. Ya betul. Kalau korang beli dekat anak-anak team Bella pun kalau diorang buat live grab RM59. Yes, harga RM35. Kalau diorang tak live, korang add to cart, diorang tak live harga RM59. Ya yeah, guys, packaging dia lah pada Fira in love sekali. Comel gila, estetik macam office. Ah, macam office saya. Puji-puji ni dapat tak? Dapatlah, bolehlah. Ada apa tu buat? Ada white cast tau. White cast sikit sahaja. Kenapa white cast tu? White cast macam cerahkan sikit. Di sini Arisa, main sini Arisa. Okay, kita try dekat kulit Arisa kejap eh. Kulit saya kulit coklat. Ha? Kita dab sikit. Sekejap, sekejap. Wangi gila weh, wangi gila. Bau ni. Ha, honeydew. Ha, honeydew. Ini pakai, ini tidak pakai. Yang macam ini pakai, ini tidak pakai. Sikit. So, see the different. Sikit je. Ha, sikit je. Saya letak sikit je tadi. Ha, nampak? Mari sini Fira. Letak kat tangan Fira. Boleh tekan beg kuning sekarang. Mak bila pakai je. Lagi bunyi ni. Nak ambil dah. Okay. Sama jap. Akak pakai sunscreen waktu drift tahan berapa bulan? Ha? Ha? Bulan? Satu botol tu. Oh tahu, saya punya nak habis hari-hari nak pakai ya. Ha, nampak tak? Nampak tak tu? Ha. Nampak? Ini Fira pakai, ini Fira tidak pakai. Saya pakaikan dia. Bau dia macam mana? Honeydew. Berarti lepas dah pakai. Oh, berry. Serap. Berry, honeydew lah. Oh, berry. Allah! Allah! Lekat. Lepas pakai dia tak melekit. Terus-terang. Apa yang sol? Ada lagi? Ada lagi dekat beg kuning? Apa yang solnya? Ada lagi? Saya nampak ni. Ada lagi ni. Ha. Pukul 9:50 saya end live. 3 minit. 4 minit. 4 minit lagi. Kita last 10 minit sahaja ni. Tadi kita dah live pukul 8:00. Lami! Oh iya! Kalau korang beli dekat dalam live, harga RM35. Harga sebenarnya RM59. Kalau korang beli dekat anak-anak team Bella, korang boleh join giveaway kita. Ha, macam tu. GAW lah. Ha, GAW. Dah sold lah. Dah sold. Kan tadi dah buy. Boleh. Boleh dapat dekat anak team kita. Boleh dapat dekat anak team. Risk. Semua minta kategori. Risk. Datuk. Sini Datuk. Datuk. Datuk masih itu dia Datuk. Ini dia. Alhamdulillah sold out. Mantap guys. Ini dia geng GTTV. Apa itu? GTTV. Geng terlalu takut bini. Salah. Geng tak takut eh. Geng tak takut. Geng terlalu takut bini. Dah 9:49 sayang. Mana Ali? Ali. Kejap. Saya last 10 minit je ni. Tadi pukul 8:30 saya dah lah dah. Sampai pukul 9. Sabar. Alif hari kat sini lah. Abang. Mana Alif? Abang kat dalam. Mana Alif dalam tu? Sayang, sini jap.
Sayang, sini jap. Mana Alin? Tadi ada sini. Eh, Kak Bella panggil leh. Leh, Kak Bella panggil. Mari. Sayang. Sayang. Eleklah, awal lagi. Pukul 10. Pukul 10, nak tambah stok lagi ke? Pukul 10. Ah, boleh. Hmm. Last kita tambah stok ah, awal pukul 10. Ni Nak, Sol dah, saya baru masuk. Sabar. Saya cakap kat diorang, tadi pukul 8.30 sampai pukul 9 kita dah live. Ni kita nak live balik 10 minit, tapi you datang, you cakap sampai pukul 10. Tak jadi 10 minit. Tapi 10 tak 10 pun live bagilah 1M. Tak ada ni yang. Boleh live 1M. Tap-tap screen je. Korang 7,200 mata memandang. Tekan tap-tap screen. Bagi 1M live. Kita akan buka. Kita akan tambah. Come on lah, you can do it guys. Buktikan kepada saya, buktikan kepada Bella Strel. 1M like sekarang 100, 200,000, 213, 220. Come on, buktikan pada saya, buktikan pada Bella Strel. 1M like, kita buka beg kuning. Cukup 500 kilat. Cukup 1M kilat. Kita akan buka beg kuning. Cukupkan sekarang. Mantap. Buka. Sabar. Macam saya bagi tahu 1M light, come on. Korang boleh buktikan kepada kita orang. 1M light. Sekarang 600,000, 670, 680, 700,000, 300,000 lagi. Kita buka beg kuning. Wow! Cepat yo. 800K light. Oh my god. Lagi 200K lagi. 900. Okey, 100,000 lagi. Okey. Dah. 30,000 lagi. 20,000 lagi. 1M live. 1M live dah. Kita buka stok yang terakhir eh. Okey. Stok terakhir sayang. Dah dekat 10 ni. Okey. Alright. So kita akan buka. Senyap dia. Boy. Senyap. Siapa bunyi suara? Aku nampak macam mana? Kekanda? Bunyi suara? Tak. Saya bang. Okey. Jadi. Jap. Aku kena nak tampak ni. Okey. Alright. So. Come on. Dengar lafaz. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang nak dapatkan Aila sunscreen, dengarkan dah segera. Cepat, sebab cepat saja sold out deh. Tangan dekat beg kuning sekarang. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. 5, 4, 3, 2, 1. Boleh dekat beg kuning sekarang. Nak buat apa? Alhamdulillah. Come on. Masih ada lagi. Come on. Cepat. Alright. Kita. Kenapa? Boy. Jadi boy di mana boy tadi? Boy.
kejap. Kita orang bawa makan. Tadi kita orang dah live dah. Lepas tu belah balik ah. Eh makan Datuk. Ya Allah Datuk. Tak tahu makan pada dia dah live. Makan Datuk. Makan Datuk. Makan. Makan. Makan pada dia live tu. Kejap sistem kita tengah down. Kau tengok perangai. Kau tengok perangai dia. Masih ada lagi ni guys. Kita untuk terakhir ni. Saya letak terus. Banyak terus. Ya yeah, betul. Dead skin pakai kelabu tak? Tak sayang. Awak jangan pakai banyak banyak. Tepat. Tepat. Jangan. Dab, dab, dab. Dab, dab, dab. Dab, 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 dab. Haa gitu. Itu betul, sahaja. Betul, betul. Kenapa betul. Tak buka COD? Tadi pukul 8.30 kita dah buka COD ni. Kita baru live balik awak. Betul. Sayang dah 9.56. Pukul 10 kita nak end live ni sayang. Pukul 10. 4 minit sahaja lagi. Kita nak end live dah ni. Sabar jap, sabar jap. Pak I. Oh, nak tengok Pak I. Kejap eh, kejap. Pak I. Okey. Oh. Okey. Okey. Ha. Mana orang nak tengok. Apa yang tak okey? Aku tak tahu lelaki aku. Orang nak tengok Pak I. Hai. Wow. Lagi nak tengok siapa? Kami. Kami tak ada. Manalah kami? Kami? Oh, tu Mimi. Oh, tu Mimi. Selagi siapa lagi? Syarul. Ah, tu Syarul. Syarul, Fami. Fami. Fa, Fa, Mi. Ah. Lagi, lagi siapa? Nisa. Hey, Nisa mana? Nisa sakit. Nisa sakit. Aimai. Aimai. Oh, tu bapa orang. Bini dia pelangkong, aku yang pelangkong dulu. Eh, ni dah kenapa ni? Boy! Ya Allah, hyperactive ni dia ni. Boy! Ya Allah, terlampau hyperactive lah dia ni. Sampai berpeluh-peluh dah dia. Okay, dah. Dah dekat 10-10 ni sayang. Come on, come on, come on, come on. Kita ada lagi. 3 minit sahaja lagi. Aduh, ramai nak COD rupanya. Ya Allah. COD, ush, tadi dah letak banyak. Yo, tadi kita dah letak banyak COD. Boy ni aktif betul. Boy malam-malam ni memang dia agak aktif lah. Memang dia sold out. Dah. Udah sold out. Sold out sudah. Sold out sudah. Tak ada sampai 10 minit. Tak ada sampai 10 minit. Sold out sudah. Sold out sudah. Sold out sudah. Tidak sampai 10 minit. Nak katakan? Nak katakan? Ha. Yayam. You. Apa kebaikan dia Bella? Macam Bella, Bella main drift kan memang panas gila. Alhamdulillah tak burn pun. Tak burn pun awak. Ni Bella selalu pakai tudung kan parat sini kan? Main drift kan? Tak burn pun. Okay, okay, sebab dah sold out, 2 minit saja ada COD. COD biasalah, kejap je. Last. Siapa nak COD? Betul. 8.6 ribu mata memandang. Saya boleh buka COD ni. Ada 2 minit lagi. Cepat komen nak COD. Dan saya buka, pukul 10, terus tutup. Okay? Dan kita kira sama-sama, COD ni tak payah cakap lah, memang ramai nak COD. Okay, nak COD, nak COD. Racun TikTok nak, pemaisuri hatiku nak, Widah nak, gelap pelau nak. Okay, alright. Last eh, last talk kita letak COD. Betul tak, Ani? Ani, betul tak? Last talk betul, kita letak COD. Betul, paling last, paling last. Ya, betul. Okay, COD. Daripada tadi lagi saya dengar nak COD. Tolong, yang mana nak COD? Tangan dekat beg kuning sekarang. Dengan lafaz, Bismillahirrahmanirrahim. 5, 4, 3, 2, 1. Saya buka COD sekarang. Stok yang terakhir stok untuk yang terakhir. Malam ini. Kita kira sampai 10 okay. InsyaAllah okay. Selalunya habis. Okay. 8, 7, 8, 4. Dah. Sold. Sold. Masa dah macam mana? 4. Sebelum berapa saat tadi? 5 lah. 5 saat sahaja habis. 5 saat COD terus habis. Habis sudah. Lajulah. Habis sudah korang. Macam saya cakap, harga dekat mana-mana live RM35. Harga di luar live akan back to normal price RM59. Asal kau? Hanya 5 saat je. 5 saat? Ha, eh, bapa orang. Sini bapa orang. Ha, ni bakal bapa orang, ni bapa orang dah. 5 saat je guys. Tahniah guys. Ya, tahniah.
orang tak? Hui, insyaAllah. Cie. Okay lah, dah pukul 10. Okay, pukul 10. Dah lah. Okay, dah lah. So, itu saja untuk malam ini. Kalau korang nak beli, boleh dapatkan dekat live anak-anak Tim Bella. Kejap lagi, diorang akan live. Okay? Ya, betul. Dapatkan dekat diorang. Ingat, harga dalam live RM35. Kalau di luar live, harga asal RM59. Okay, so jangan lupa join giveaway kita. Giveaway duet raya. Okay, thank you siapa yang dah beli. Assalamualaikum.